RPM 20.9. No. 70% load. 21 bang sekarang. 21.3. 21.3 okey. Maintain load 21.3. Rate 21 rate. Ya, ni. 21 dia naik lagi. Best ni kau. Dulu berapa? Ha? Dulu berapa knot? Enjin lama. Ada. Dulu sebab kita tak ukur. Tapi laju. Laju kan kan? Tapi pick up dia kurang lah. Macam ni dah 8 orang pick up dia. Simo request untuk try 20 lebih ke atas speed. Tak. Step by step. Itu enjin dia. Itu enjin. Aku test sampai 70%, itu pun aku tak boleh. Enjin Nabi. Enjin Nabi balik. Aku tak kisah. 20 ke atas. Sebab aku kira macam ni je. Maksudnya dia boleh pergi lebih lah lagi. Boleh. 20%, 70%. Sekarang 70% dah. Dia bukan Dah 21 knot. dia dah pun stroke. Maksimum dia boleh pergi 28 knot. Based on pengiran lah, 28 knot. 80. Yang ni dah 21 knot. Okey lah ni. 70. Alah Pascal punya. Ha? Alah Pascal punya. Boleh sekejap. Okey, boleh kot. 80%. Sampai 90. Sekejap 90 sekejap. 2 minit 3 minit tu kita stop. Nak tahu speed je. Kalau dia tak boleh lama, sekejap boleh. Okey, ready. Jaga topi Jaga topi. Cek dulu dia belakang. Belum jaga lagi udah speed dah. Berapa ribu? 5,000. 5,000 naik. 5,000. 20. 30. 36. Hey, 5,000 RPM. Slow down. 4,500. 3,000. 30. 36. 30 knot tadi berapa? 30. Okey. 30. 30.5 ni. 5,000 30.5. Ha. Oh, power. Lebih dari pengiraan ni. Cepat tengah ni. Nampak graf dia. Sebab dia naik gila tau, 10. Berapa? 4,500 ni? Baik besar. Tinggal ambil. Okey. Time sikit. Okey. Sekejap. 24.4. 24.4. Logik lah, 24. Okey, last sekali jangan naik banyak. Itu dah 95% dah.